President. Bye, Faiz. Bro, there is no name list for Adidas. Come on. We love you, Faiz. This is not official, lah. Yes, semua Adidas. Ini tak official, bro. Kita orang tak sama dengan semua orang. Aku pun gelar di aku belakang. Ya, betul. Kita steady. Kita steady. Dia datang duduk luar pukul 2 pagi. Hanya kerana menegur seorang lelaki yang memotong barisan ketika beratur untuk membeli kasut di butik pusat beli belah, pembantu pemasaran berusia 22 tahun ditumbuk lelaki itu menyebabkan tulang hidungnya patah dan matanya lebam. Dalam kejadian itu, Faiz Haris Nur Huda beratur untuk membeli kasut edisi terhad berharga RM1,150 sebelum didatangi lelaki terbabit. Ketua Polis Daerah Dan Wangi, Assistant Commissioner Syahrul Abdullah berkata, setakat ini polis giat mengesan suspek yang mencederakan mangsa akibat pergaduhan di butik pusat beli belah itu. Kes disiasat ikut Seksyen 323 Palang 351 Kanun Kesiksaan.